Saya dapat $85 USD, atau bersamaan dengan RM373 Malaysia, hanya dengan tonton video YouTube sahaja. Bila dah cukup amount $100, anda boleh withdraw duit anda. Bagi yang berminat, tengok video tutorial ini sampai habis. Hai, jumpa lagi bersama tips and tricks buat duit online. Dalam video kali ini mengenai satu website baru, website pembuat duit dengan hanya tonton video sahaja. Sebelum itu jangan lupa bagi sokongan, like, komen, dan subscribe, agar saya lebih bersemangat dalam membuat konten-konten buat duit online. Langkah pertama, saya ada letak link website kat bawah deskripsi video ini. Klik link tersebut dan sign up dan korang akan dapat percuma $10 USD, atau bersamaan dengan RM44 Malaysia. Selepas klik link tersebut korang akan dibawa ke website ini. Klik sign up. Korang kena sign up, masukkan email address korang, username, masukkan password, dan klik I'm not robot. Dan register. Okey, kita dah masuk ke website ini. Klik garis 3 atas ni. So korang akan dapat percuma $10 hasil sign up guna link saya tadi. Website ini ialah website pengiklanan untuk YouTuber-YouTuber luar negara iklankan video dorang. Dalam website ni, cara buat duit ialah dengan cara tonton video YouTube, rate produk, buat survey, dan isi capture. Cara pertama ialah kita tonton video, klik start. So kita akan dapat bayaran dalam 12 sen dolar USD, atau bersamaan dengan 53 sen ringgit Malaysia. Okey, bila dah siap, korang kena klik ni, claim rewards. Dan amount kita dah bertambah. Dan kita juga dapat percuma badges. Saya akan explain apa itu badges ni nanti. So korang tonton lagi. Dan korang tonton sampai habis. Okey, bila dah siap 6 video, ini amount yang kita dapat dan badges. Sikit tak apa, korang rajin tonton akan dapat banyak. Dan korang tunggu beberapa jam lagi baru boleh tonton lagi. Klik garis 3 atas ni.
ini amount tadi kita kumpul, dan badges yang kita dapat. So apa fungsiun badges ni? Badges ni bila kita nak buat tugasan lain, contoh rek produk, kita kena gunakan 150 badges. Nak buat survey kena guna 300 badges. Isi capture kena guna 500 badges. Korang juga boleh refer atau jemput kawan untuk join. Kalau kawan korang join, korang akan dapat $1, dan kawan korang daftar guna referral korang, kawan korang akan dapat $10 USD percuma. Korang copy je link ni, dan share kepada kawan korang. Bila amount korang dah cukup, korang boleh withdraw. Klik withdraw. Dalam website ini kita boleh withdraw ke PayPal, Web Money, dan Western Union. Selain itu korang juga boleh withdraw ke wallet kripto korang. Boleh withdraw ke Bitcoin, SHIB, ETH, USDT dan BNB. Dan korang juga boleh withdraw dalam bentuk gift card, Google Play, Amazon, Apple, dan eBay. Ok, so amount saya belum cukup. Bila dah cukup saya akan bagi lain tutorial. Bagi korang yang berminat, boleh klik link di bawah deskripsi video ini. Dan dapat percuma 10 USD, atau RM44 Malaysia. Bagi korang yang belum faham, boleh komen kat bawah. Jangan lupa bagi sokongan anda. Like, komen, dan subscribe. Terima kasih.